Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Video ini akan membincangkan isu semasa guru bersara awal di Malaysia serta implikasinya terhadap pendidikan Islam Isu ini semakin membimbangkan apabila lebih 19,000 orang guru dilaporkan memilih untuk bersara awal sejak tahun 2022 hingga 2025 Fenomena ini bukan sahaja memberi kesan kepada sistem pendidikan secara umum. Bahkan, menjejaskan kualiti pengajaran dan pembelajaran pendidikan Islam di sekolah. Dalam konteks pendidikan Islam, profesyen keguruan bukan sekadar satu pekerjaan tapi merupakan satu amanah dan kesinambungan di salah kenabian. Guru berperanan sebagai muallim, murabbi dan mursyid dalam membentuk sahsiah dan akhlak murid. Oleh itu, peningkatan tren persaraan awal ini menimbulkan persoalan yang besar terhadap kelestarian peranan guru sebagai pewaris Nabi di pendidikan masa kini. Punca isu guru bersara awal, antara punca utama guru memilih untuk bersara awal ialah beban tugas pentadbiran yang berlebihan, guru bukan sahaja mengajar, malah terpaksa menguruskan dokumentasi, pengisian data dan pelbagai tugasan bukan pengajaran yang memakan masa dan tenaga. Badan ini menyebabkan guru berasa tertekan dan hilang fokus terhadap peranan um, sebenar mereka sebagai pendidik. Selain itu, tekanan emosi dan keletihan mental turut menjadi faktor utama perubahan dasar pendidikan yang kerap dan dilaksanakan secara mendadak tanpa tempoh penyesuaian yang mencukupi menambahkan lagi tekanan kepada guru. Statistik menunjukkan bahawa sebahagian besar guru yang bersara awal berubah demikian kerana kehilangan minat terhadap profesi keguruan walaupun masih berupaya untuk berkhidmat. Dalam konteks pendidikan Islam, situasi ini memberi kesan besar kerana guru tidak lagi mempunyai ruang dan tenaga untuk menumpukan kepada aspek pembinaan ahlak dan bimbingan rohani murid. Kesan paling ketara akibat persaraan awal guru ialah kehilangan guru-guru berpengalaman, khususnya dalam pendidikan Islam yang berperanan dalam pembentukan sasiah murid. Guru senior merupakan sumber kepakaran pedagogi dan juga teladan akhlak yang suka diganti dalam masa yang singkat. Akibat kekurangan guru berpengalaman, Pengajaran pendidikan Islam cenderung menjadi berorientasikan hafazan dan peperiksaan semata-mata. Tanpa penekanan terhadap penghayatan nilai, hal ini menyebabkan wujud jurang antara pengetahuan agama dan juga amalan sebenar murid dalam kehidupan seharian. Tambahan pula, murid semakin kurang bermotivasi terhadap subjek pendidikan Islam dan menganggapnya sebagai subjek yang mudah. Isu disiplin kurang hormat kepada guru dan pengaruh negatif media sosial juga semakin ketara sekaligus menunjukkan kegagalan sistem dalam mengintegrasikan nilai Islam secara menyeluruh. Bagi menangani isu ini, beberapa langkah penyelesaian perlu diambil secara menyeluruh, antaranya ialah mengurangkan beban tugas bukan pengajaran agar guru dapat kembali fokus kepada tugas utama mereka. Selain itu, sokongan terhadap kesihatan mental dan emosi guru perlu diperkasakan melalui perkhidmatan kaunseling dan sokongan profesional. Dalam pendidikan Islam, pentaksiran juga perlu dilaksanakan secara lebih holistik bukan hanya menilai aspek kognitif tetapi turut mengambil kira akhlak dan amalan murid. Di samping itu, latihan guru perlu memberi penekanan kepada pedagogi aktif dan penggunaan teknologi secara beradab nilai-nilai murni Islam seperti empati, amanah, profesionalism, kesabaran dan keikhlasan perlu diamalkan oleh semua pihak termasuk pentadbir dan kementerian. Apabila guru merasa dihargai dan disokong, motivasi mereka untuk terus berkhidmat akan meningkat. Sebagai kesimpulan, isu guru bersara awal bukanlah isu individu tetapi merupakan isu sistem pendidikan yang memerlukan penyelesaian konflik. Pendidikan Islam yang berkualiti hanya dapat dicapai apabila guru berada dalam keadaan sejahtera, bermotivasi dan dihargai. Menjaga kebajikan guru bermakna kita sedang menjaga masa depan generasi umum. Diharapkan usaha daripada semua pihak secara berterusan dapat memastikan profesyen perguruan kekal sebagai kerjaya yang bermaruah dan lestari.